Ya, yeah. Titi Bangsa uh, Terima kasih uh, Datuk yang dipertua saya uh, mengambil kesempatan ini untuk uh, menyampaikan beberapa perkara yang saya kira sangat penting untuk dikongsikan di sini. Pertamanya adalah uh, saya tidak akan bercakap panjang tetapi saya uh, mengharapkan satu jawapan yang yang berwibawa daripada pihak menteri dan juga daripada pihak kerajaan. Itu pertamanya uh, tentang prestasi hospital swasta Prince Scott Medical Center. Walaupun ini adalah sebuah hospital swasta, tetapi uh, oleh kerana menggunakan dana daripada Petronas itu. Semua kita tahu Petronas adalah uh, kepunyaan rakyat Malaysia. Jadi uh, daripada maklumat yang saya uh, dimaklumkan iaitu sejak beroperasi pada tahun 2008 pada tahun keuangan 2009 hospital ini telah kerugian sebanyak 203 juta ringgit ini daripada laporan media pada 28 Jun 2010 dan dikatakan akan diadakan satu sias siasatan memandangkan prestasi yang amat membimbangkan ini Uh, adalah uh, saya dimaklumkan bahawa uh, hospital ini telah diurus oleh Vamed Malaysia Sdn berhad dengan kerjasama University Vienna dan uh, menurut aku janjinya akan memastikan hasil pendapatan sebanyak 120 juta pada tahun kewangan tersebut tetapi hanya memperolehi pendapatan 23 juta sahaja sebagai sebuah institusi yang harus bertanggungjawab dengan penggunaan ataupun sebagai sebuah kerajaan yang harus bertanggungjawab dengan penggunaan dana milik negara saya ingin memajukan beberapa soalan apakah dia hasil siasatan daripada kerugian besar yang dialami pada tahun 2009 yang lalu bagaimanakah prestasi hospital ini pada tahun lepas iaitu pada tahun 2010 dan apakah yang telah dipertanggungjawabkan kepada Bank Malaysia sebagai pengurus hospital tersebut? Sekarang ini dikatakan uh, VAMED Malaysia tidak lagi menguruskan Hospital Prince Scott uh, Telah diganti dengan uh, Pengurusan yang baru tetapi maknanya Mereka sebelum ini mereka lah Maknanya syarikat inilah yang telah uh, Menguruskan hospital tersebut Apakah adakah apa-apa Tindakan diambil terhadap VAMED Malaysia Untuk kekurangan uh, Besar pendapatan ini uh, Mengikut Maklumat yang saya dimaklumkan Ada beberapa perkara kenapa kerugian ini berlaku Yang pertamanya VAMED telah dibenarkan menjadi juru perunding peralatan perubatan Dan pada masa yang sama VAMED juga yang menentukan atau menjemput kontraktor pembekal alat-alat perubatan Di mana VAMED mempunyai kepentingannya ini menjadi percenggahan kepentingan kerana juru perunding peralatan harus mengesahkan kerja-kerja yang dilakukan oleh kontraktor Kegagalan hospital ini juga dilihat dari sudut harga peralatan yang sangat mahal dan keperluan spesifik spesifikasi yang keterlaluan. Sehingga kini masih terdapat peralatan perubatan yang telah dibeli tetapi masih tidak digunakan. Bukan sahaja alat-alat ini mahal tetapi keadaan ini uh, tidak diper, uh, peralatan ini tidak dipergunakan sepenuhnya dan tempoh jaminan mungkin akan tamat tanpa alat-alat uh, ini me memberi manfaat uh, kepada pengguna. Jadi saya mohon uh, jawapan daripada pihak kementerian ya daripada pihak menteri tentang persoalan yang saya bangkitkan ini. perkara kedua yang saya ingin bangkitkan adalah berkenaan dengan um, standard of standard of procedure Jabatan Kebajikan Masyarakat. Saya menghadapi sebagai wakil rakyat menghadapi masalah yang sangat besar kerana kita tidak tahu sebenarnya bagaimanakah prosedur, prosedur ap, uh, di Jabatan Kebajikan Masyarakat apabila kita membuat permohonan rakyat membuat permohonan dan sering kali kita membuat memberi surat-surat sokongan sebagai wakil rakyat tetapi walaupun menteri di sini menjawab uh, setiap kali seolah-olah semuanya cantik dan dan bagus ramai yang telah mendapatnya tetapi apa sebenarnya di grassroots sana ya di bawah sana Uh, uh, delivery sistemnya sangat teruk. Eh? Ada, saya telah menghantar 700 nama, 700 nama ibu tunggal yang saya sendiri telah shortlisted di dalam kawasan saya dengan izin uh, Tuan Speaker. Tetapi sehingga sekarang dan saya beberapa kali telah minta supaya maklumkan kembali berapa orang yang layak untuk mendapat bantuan sehingga sekarang tidak ada surat tu pun tidak dibalas walaupun saya pernah membangkitkan di sini. Jadi saya ingin nak, nak tahu, saya ingin dia maklumkan di sini dan saya percaya ramai yang lain juga ingin tahu apakah standard operasi dia berapa bulan, 3 bulan, 6 bulan atau dan sebagainya. kemudian begitu juga saya juga ingin uh, mendapatkan maklum balas daripada uh, Baitul Mal Jawi tentang standard operasi dia juga untuk memohon zakat. Ya, pernah kita kemukakan permohonan zakat Uh, antaranya sebabnya ditolak oleh kerana uh, uh, penama ini katanya telah OKU ini telah pun mendapat uh, bantuan sejak daripada tahun uh, 2000 uh, sebanyak sebanyak banyak uh, penikatkanlah 20,000 katakan. Ya dua ribu dan oleh kerana itu dia tidak layak lagi. Jadi saya tidak faham kenapa uh, timbul isu seperti ini. Sedangkan uh, Jawi atau pembayar mal mendapat uh, setiap tahun uh, mendapat peningkatan dari dari segi uh, pendapatan zakat yang disumbangkan oleh para pen, uh, para uh, pembayar zakat sudah menjadi tanggungjawab ya kepada Jawi Baitulmal untuk uh, disburs ataupun memberikan kembali dan itulah sebenarnya harapan mereka yang bayar zakat supaya dikembalikan balik kepada mereka yang uh, yang berkelayakan tanpa mengungkit uh, yang telah diberi sebelum ini ya yang dah kerana dia layak pada masa itu ya jadi saya juga memohon supaya dia di, di maklumkan diberitahu pada kita uh, standard of procedure ya dari segi permohonan zakat dan sebagainya seterusnya juga saya ada mendapat jawapan daripada pihak menteri di jabatan perdana menteri berkenaan dengan pertanyaan saya iaitu satu tanah di lot 1460 section 100 Kampung Datuk Keramat yang terletak bersebelahan dengan masjid Al-Akram jadi tanah ni dikatakan bukannya tanah wakaf Tetapi dikategorikan sebagai tanah kategori kebajikan Dan syarat nyata tanah adalah digunakan hanya untuk tapak masjid Dan berkaitan dengan agama Islam sahaja Tetapi sekarang ni bangunan yang ada di, di uh, sebahagian daripada uh, tanah tersebut Iaitu bekas daripada jabatan pendaftaran negara Telah digunakan oleh UMNO Titiwangsa sebagai bilik gerakan Jadi bagaimana UMNO sebuah parti politik ya boleh diberi kebenaran ya menggunakan bangunan dan tanah tersebut jadi di sini tidak langsung diberi jawapan walaupun saya uh, bertanya uh, tentang kenapa dia boleh diberi kebenaran kepada AMNO dan adakah kalau sekiranya pas memohon untuk menggunakan uh, uh, bangunan tersebut ataupun mengambil sebahagian daripada tanah tersebut untuk mendirikan uh, bilik gerakan ataupun pusat khidmat saya misalnya adakah akan diberi kebenaran jadi saya saya kemana seterusnya saya di sini mengambil kesempatan uh, menyeru ya kepada para mufti saya ni bekas anak mufti tuan speaker mufti Selangor dan juga mufti Perak saya rasa saya layak untuk membuat seruan ini kepada sahibul samahah para, para mufti yang saya lihat sampai kini membisu tidak mengeluarkan apa-apa kenyataan pun ya tentang uh, pen, uh, politik lucah Uh, uh, politik uh, durjana uh, uh, di apa ni yang yang berlaku dalam negara kita sekarang sedangkan perkara perkara seperti ini bukannya bukannya isu masalah politik saja tetapi melibatkan hukum agama melibatkan hukum fitnah melibatkan hukum qazaf di mana orang yang membawa fitnah ya boleh dihukum 80 kali uh, sebabkan sekiranya tidak membawa saksi seperti yang diminta oleh seperti yang ditunjukkan diajarkan dalam Al Quranul Karim. Jadi saya janganlah para mufti berasa takut, ya, para mufti berasa risau, ya dengan kedudukan mereka, ya, kerana demi menegakkan kebenaran. Saya tidak minta mufti hanya menegur satu kumpulan, tegur semua sekali, semua pihak tidak boleh membiarkan perkara seperti ini berlaku, sebab dia akan menghancurkan negara kita Sahsyahnya, akhlaknya, moralnya ya, Kita marahkan anak-anak remaja kita Tetapi kita orang dewasa menunjukkan contoh yang paling-paling durjana ya, Paling-paling khianat, ya, paling-paling memalu dan jijik kepada anak-anak remaja kita Jadi saya menyerulah ya, kepada semua sahibus sama mufti-mufti Imam-imam para-para ulama' terutama mereka yang telah bersama-sama dengan UMNO Adakah mereka telah menjalankan tanggungjawab mereka? Adakah siapa yang telah mereka nasihati? Adakah mereka menasihati Perdana Menteri? Adakah mereka menasihati uh, Timbalan Perdana Menteri? Adakah mereka menasihati Menteri Parlimen kita di sini? Ya? Tak kira lah mereka nak menasihat tu tarik tangan ke tepi, bisik pun. Tapi adakah mereka melakukan dan saya mahu jawapan tersebut. Jadi saya kira setakat itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum.